Arthur galak akhirnya bersuara. Kisah sebenar di sebalik senyuman yang terluka. Selama ini, masyarakat hanya mengenali A. Galak sebagai seorang pelakon komedi yang sentiasa mengukir senyuman di wajah, walau di dalam atau luar layar. Namun di sebalik ketawa yang bergema dan lawak yang menghiburkan, tersembunyi sebuah kisah luka yang telah lama dikurung dalam diam. Selama bertahun-tahun, dia memilih untuk membisu. Bukan kerana dia tidak mampu bersuara, tetapi kerana dia terlalu setia. Terlalu setia kepada seorang wanita bernama Rusimah Iskandar. Wanita yang pernah menjadi seluruh dunianya dan kini menjadi bayang-bayang yang menghantui setiap hela nafasnya. Segalanya bermula sewaktu mereka masih muda, ketika cinta kelihatan seperti sebuah janji indah yang tiada pengkhianatan. A. Galak meletakkan seluruh kepercayaan, harapan, dan masa depannya ke dalam tangan Rusimah. Dia menolak tawaran ke luar negara demi membina rumah tangga. Dia menolak banyak peluang besar dalam kerjaya kerana percaya keluarga lebih penting. Tetapi siapa sangka pengorbanan itu akhirnya hanya dibalas dengan penghinaan yang tersembunyi di balik senyum palsu. Selama 2 dekad, Galak menahan perasaan. Ketika orang ramai memuji Rusimah sebagai seorang wanita tabah yang sentiasa menyokong suaminya, hanya dia yang tahu apa yang berlaku di balik pintu rumah mereka. Kata-kata manis di khalayak berubah menjadi sindiran tajam saat tirai rumah tertutup. Kejayaan A. Galak dianggap remeh. "Kau berjaya sebab aku benarkan," bisik Rusimah suatu malam selepas dia pulang dengan anugerah pelakon terbaik. Dia menahan, bukan sekali dua, tetapi bertahun-tahun. Malam-malam tanpa tidur menjadi biasa. Air mata lelaki yang jatuh di bantal hanya ditemani bunyi kipas siling yang perlahan-lahan berputar, seolah-olah turut memahami pedihnya jiwa seorang suami yang dihina secara halus, namun berterusan. Bukan kerana tamparan fizikal, Rusimah tidak pernah menyentuhnya dengan kasar, tetapi kata-katanya tajam seperti belati. "Kau siapa kalau bukan aku yang jaga anak-anak? Kalau aku tak urus rumah? Kau hanya tahu lawak depan kamera, tapi rumah ini aku yang urus." Dan Galak hanya diam. Namun, detik yang merubah segalanya berlaku pada satu pagi yang sunyi, ketika dia menemui sesuatu yang menghancurkan seluruh sisa kepercayaannya. Sebuah mesej ringkas di telefon Rusimah, bukan dari seorang lelaki, tetapi dari seorang rakan yang dipercayai, yang mendedahkan bahawa Rusimah selama ini menyimpan rahsia paling kejam. Dia tidak pernah cinta. "Aku kawin sebab duit dia stabil," tulis Rusimah dalam mesej kepada rakannya. "Kalau bukan kerana dia pelakon, aku takkan pandang pun." Galak terduduk. Dunia seakan terhenti. Segala kenangan, dari malam pertama mereka di Langkawi ke saat anak pertama mereka lahir, semua itu seolah-olah menjadi adegan palsu dalam satu filem tragis yang dia sendiri bintangi tanpa sadar. Dia menatap wajah Rusimah malam itu tanpa berkata apa-apa. Hatinya bergelora, namun lidahnya keluh. Kerana dia tahu, jika dia bersuara malam itu, dia akan meledak. Dan lelaki sepertinya tidak mahu dikenang sebagai suami yang hilang kawalan. Tetapi kesenyapan itu hanya memperparah luka. Hari demi hari, dia menjadi asing di rumah sendiri. Anak-anak yang dulunya rapat, kini menjauh, dibisik oleh ibunya kononnya ayah mereka sedang murung dan tak stabil. Dunia mula runtuh perlahan-lahan. Dan akhirnya, dia memilih untuk keluar dari rumah. Tanpa skandal, tanpa drama. Hanya senyap, seperti yang dia lakukan selama ini. Namun, hari ini, Galak akhirnya memutuskan untuk berbicara. Bukan untuk membalas dendam, tetapi untuk menyelamatkan dirinya. Bertahun-tahun dia menghidap tekanan emosi. Bertahun-tahun dia berpura-pura bahagia. Dan akhirnya, setelah melihat dirinya dalam cermin, seorang lelaki tua dengan mata yang sayu
Dan jiwa yang lelah, dia sedar, diam bukan lagi pilihan. Dalam satu temu ramah eksklusif yang tidak dijangka, Agalak memulakan cerita hidupnya dengan satu ayat yang menggegar. Saya sudah penat menyelamatkan seseorang yang tidak pernah coba menyelamatkan saya. Dan dari saat itu, segala rahasia yang selama ini dikunci rapi, mula terbuka perlahan-lahan. Apa yang sebenarnya berlaku di balik pintu rumah mereka? Siapa sebenarnya Rusima Iskandar yang selama ini disanjung ramai? Dan bagaimana Galak mampu bertahan selama ini tanpa sesiapa pun menyadari? Semua persoalan itu mula terjawab satu demi satu dalam nada suara seorang lelaki yang pernah terlalu cinta dan kini hanya mahu bebas. Setiap pagi, Agalak akan bangun lebih awal dari sesiapa dalam rumah. Dia akan menyalakan lampu dapur perlahan-lahan, membancuh kopi pekat tanpa gula, dan duduk menghadap tingkap yang menghadap ke halaman kecil. Dari sana, dia melihat matahari naik sedikit demi sedikit dan burung-burung mula berkicauan. Tapi dalam hatinya, tiada sinar. Dalam fikirannya, tiada pagi. Dia duduk di kerusi kayu lama yang pernah dia ukir sendiri. Di bahagian sisi, ada nama Rusima yang dia tulis waktu ulang tahun perkahwinan mereka yang ke-10. Ukiran itu sudah pudar dan seperti cintanya mulai merekah. Tangannya yang tua menyentuh nama itu saban hari, seolah-olah berharap sesuatu akan berubah. Tapi tidak pernah ada keajaiban. Suatu ketika, dia teringat pada malam ulang tahun itu, malam dia berdiri di ruang tamu, memegang kek coklat buatan tangan, menunggu Rusimah pulang. Anak-anak sudah tidur. Lilin dibiarkan menyala, tetapi pintu tidak pernah dibuka. Rusimah tidak pulang malam itu. Dia menerima pesanan ringkas. Saya di luar. Jangan tunggu. Dia masih ingat dia duduk di lantai malam itu, hanya bertemankan bunyi jam dinding dan lilin yang akhirnya padam sendiri. Tangisan yang ditahan akhirnya pecah, tetapi tanpa suara. Dia menangis dengan mata yang terbuka, menatap dinding kosong. Dinding itu kini menjadi saksi luka yang tak pernah ditutup, dan orang ramai, mereka melihat Galak di TV esok harinya, membuat lawak, menggembirakan rakyat. Tidak ada siapa tahu, malam sebelumnya dia nyaris menghancurkan gitar kesayangannya hanya kerana terlalu kecewa. Kisah-kisah ini bukan dongeng. Ia terukir di perincian yang halus. Dalam cara dia menyimpan semua hadiah dari Rusimah walau kecil. Dalam cara dia mengingati ulang tahun perkahwinan walau tidak lagi disambut. Dan dalam cara dia masih menyediakan sebiji pinggan tambahan di meja makan, berharap Rusimah akan duduk makan bersamanya. Meskipun dia tahu, wanita itu telah lama menjauh. Terdapat satu rak kayu kecil di bilik bacaan miliknya. Hanya dia yang tahu rak itu menyimpan surat-surat lama, nota-nota pendek dari Rusimah semasa mereka baru bernikah. Sayang, hati-hati memandu ya. Cepat balik, saya rindu. Tetapi kini, nota-nota itu menjadi cebisan masa silam yang menipu. Dia membaca semuanya, berkali-kali, cuba mencari petunjuk. Mencari di mana segalanya mula berubah. Tetapi yang paling menyakitkan adalah anak-anak. Dulu, setiap malam dia akan membaca buku cerita kepada mereka. Tangannya mengusap rambut mereka perlahan sambil bercerita tentang naga dan putri. Namun kini, anak-anaknya lebih memilih bersama ibu. Mereka dibesarkan dengan satu sudut pandang, bahwa ayah mereka dingin, jauh, dan tidak lagi menyayangi keluarga. Kata-kata itu ditanam dengan lembut oleh Rusimah, sedikit demi sedikit, bagaikan racun yang lambat meresap. Dan Galak, dia tidak membela diri. Dia terlalu penat untuk menjelaskan kepada anak-anaknya bahwa dia masih mencintai mereka, hanya tidak mampu bertahan dalam rumah yang membunuhnya perlahan-lahan. Dia menghabiskan malam-malamnya di bilik kecil belakang rumah. Dindingnya dipenuhi poster film lama, anugerah yang kini diselubungi debu, dan skrip-skrip lama yang dia tulis sendiri tetapi tidak pernah diterbitkan. Di situ, dia hidup dengan kenangan.
Dengan bayangan dirinya yang dulu, seorang pelakon penuh semangat, seorang suami yang ceria, seorang ayah yang lucu. Namun dalam senyap malam, dia berbicara dengan dirinya sendiri. Kadang-kadang dia tertawa kecil, seolah-olah berlatih dialog untuk pentas. Tapi selalunya dia hanya diam. Dan di saat tertentu, dia akan menulis. Menulis bukan untuk dipentaskan, tetapi untuk meluahkan. Dalam tulisan itu, dia hidup, dia berteriak, dia menangis, dan dia bebas. Salah satu skrip yang ditulisnya baru-baru ini berjudul Bayang yang Tertinggal. Ia tentang seorang lelaki tua yang tinggal bersendirian dalam rumah yang dibinanya sendiri. Rumah yang menjadi penjara perasaan. Ia terlalu pribadi, terlalu dekat. Namun dia tahu, satu hari nanti, skrip itu akan menemukan pentasnya. Kini, Agalak mula menghadiri sesi terapi secara senyap. Di sana, dia berbicara bukan sebagai selebriti, bukan sebagai pelawak, tetapi sebagai lelaki biasa. Seorang lelaki yang dihancurkan oleh wanita yang pernah dia cintai lebih dari dirinya sendiri. Dalam sesi itu, dia mengaku buat kali pertama, "Saya bukan kuat, saya hanya terlalu takut untuk jatuh." Dan dari situ, dia mula menulis semula. Bukan skrip, tetapi surat. Surat kepada Rusimah, kepada anak-anaknya, dan, paling menyakitkan, kepada dirinya sendiri. Dalam surat itu, dia mencoretkan semua yang tidak pernah terucap. Seperti satu petikan dalam surat yang masih tersimpan di dompetnya. "Rusimah, jika cinta itu masih tinggal walau setitis, beritahulah aku. Tapi jika ia sudah mati, tolong jangan berpura-pura. Aku sudah cukup luka dengan bayangan yang tidak pernah benar-benar wujud." Kini, masyarakat mulai sadar. Teman-teman lama, para wartawan, peminat, semuanya terkejut dengan kisah sebenar di balik seorang lelaki yang mereka anggap kuat. Tapi mereka tidak tahu bahwa kekuatan itu lahir dari bertahun-tahun menyembunyikan luka. Dan akhirnya suara A, Galak yang selama ini tenggelam, kini mula didengari. Bukan dengan jeritan, tapi dengan kejujuran. Dengan tangisan yang tidak lagi disembunyikan. Dengan kisah yang perlahan-lahan dibuka. Dan akhirnya membongkar segala kepalsuan yang telah membelenggunya selama ini. Tiada siapa tahu, setiap kali Galak muncul di acara hiburan atau diundang ke siaran langsung televisyen, di balik solekan ringan dan senyuman yang kelihatan semula jadi, tersembunyi satu ritual yang tak pernah dilewatkan. Sehelai kertas kecil yang dilipat 4, disimpan rapi di poket dalam bajunya. Ia bukan jampi, bukan nota ucapan, tapi baris terakhir dari surat yang pernah ditulis Rusimah padanya jauh sebelum semuanya runtuh. "Selagi aku masih memilih kau setiap pagi, jangan ragu cinta ini." Dan yang menyakitkan bukan isi surat itu, tapi kenyataan bahwa sejak bertahun lalu, dia tidak lagi menjadi pilihan di pagi hari, tidak lagi menjadi tempat pulang. Tapi kenapa dia masih menyimpan kertas itu? Dia sendiri tidak pasti. Mungkin karena satu bahagian dalam dirinya masih menanti sesuatu, atau mungkin karena dia belum siap menerima kebenaran. Yang anehnya, sejak Agalak mula bersuara perlahan-lahan dalam sesi temu bual tertutup, dalam puisi yang disiarkan samar di media sosial, beberapa orang mula datang menemuinya. Bukan wartawan, bukan peminat, tetapi orang-orang yang seolah-olah tahu lebih dari apa yang dipaparkan. Seorang lelaki tua, berbadan kecil, muncul di hadapan rumahnya suatu senja. Tanpa memperkenalkan diri, dia hanya menyerahkan sebuah sampul surat coklat tua dan berkata, "Saya hanya pembawa pesan. Tapi saya tahu, masa lalu Tuan bukan seperti yang orang fikirkan." Sampul itu, apabila dibuka, hanya berisi satu foto lama, hitam putih, kabur sedikit. Gambar Rusimah tersenyum, berdiri di hadapan sebuah rumah kayu asing. Di belakangnya, kelihatan bayangan seseorang lelaki, separuh badan sahaja, seolah disengaja dipotong oleh sudut gambar. Di belakang gambar itu hanya tertulis, "Semuanya bermula lebih awal daripada yang kau sangka." Gambar itu mengejutkan Galak.
Rumah itu bukan rumah mereka, bukan rumah ibunya, bukan juga rumah yang dia kenal dari mana-mana zaman hidupnya bersama Rusimah. Jadi kenapa Rusimah ada di sana? Dan siapa lelaki itu? Sejak malam itu, tidur Galak terganggu. Dia bermimpi tentang tangga rumah lama yang tidak dikenali, bunyi ranting patah, dan bayangan seorang wanita yang berjalan menjauh sambil membawa sebilah pisau berlumur tanah. Setiap kali dia hampir melihat wajah wanita itu, dia terbangun, berpeluh, dan menggigil. Dia mula membuka kotak-kotak lama. Kotak yang disimpan di loteng, yang mengandungi kaset VHS, surat dari peminat, majalah, dan beberapa buku harian. Dan di antara semuanya, dia temui satu benda yang membuat jantungnya seakan berhenti seketika. Sehelai resit hotel dari 17 tahun lalu, atas nama Rusimah. Ditulis bersama nama seorang lelaki yang dia tidak kenal. Dia tidak ingat malam itu, tidak tahu kenapa resit itu ada di rumah mereka. Dan lebih pelik, kenapa ianya diselit dalam satu buku puisi milik anak sulung mereka. Galak mulai merasa seperti hidupnya bukan hanya dihancurkan oleh satu wanita, tapi disusun semula oleh orang-orang yang menyembunyikan sesuatu lebih besar. Dan setiap kali dia coba bertanya kepada anak-anak, mereka menjawab dengan ketakutan, seolah-olah mereka tahu sesuatu, tapi telah dilatih untuk tidak menyebutnya. Malam-malam seterusnya, rumah Galak terasa makin sunyi, tapi juga makin penuh dengan rasa curiga. Bunyi ketukan halus di jendela belakang yang dulunya dia fikir angin, kini semakin kerap. Telepon rumah berdering jam 3 pagi, tapi setiap kali diangkat, hanya ada bunyi hembusan nafas. Dia coba mengabaikannya, tapi suaranya di suatu malam jelas memanggil. Kau patut tahu siapa dia sebelum kau kawin. Dia memejamkan mata kuat-kuat, cuba menolak segala bisikan. Tapi semakin dia menolak, semakin banyak yang datang. Dan apa yang paling aneh adalah kehadiran seorang wanita muda, mungkin awal 30-an, yang sering muncul di tempat-tempat yang dia kunjungi. Di kedai buku, di pasar tani, bahkan di lobi bangunan siaran TV. Dia tidak pernah bercakap, hanya memandang. Dan setiap kali matanya bertemu dengan Galak, dia tersenyum aneh dan pergi, meninggalkan sekeping nota di bangku atau counter. Jangan tanya Rusimah, dia hanya topeng. Tanya siapa yang menciptanya. Kata-kata itu menghantui Galak. Bagaimana mungkin seseorang mencipta seorang manusia? Atau adakah semuanya metafora? Tapi makin lama, semakin nyata bahawa apa yang dia fikir sebagai masalah rumah tangga sebenarnya bukan sekadar itu. Ada sesuatu di belakang Rusimah. Sesuatu yang dia tidak pernah diberitahu. Dan anehnya, sejak dia mula menyelidiki, banyak orang dari masa lalunya yang dahulu mesra, kini menjauh. Produser lama, pengarah sahabat karib, bahkan seorang kawan dari zaman sekolah, semuanya tiba-tiba sibuk atau tidak mahu terlibat. Seolah-olah mereka takut. Tapi takut pada apa? Galak akhirnya mengambil keputusan menulis diari digital, bukan untuk diterbitkan, tetapi untuk dirinya sendiri. Dia mula menyusun kronologi, tarikh demi tarikh, kejadian demi kejadian, semua yang ganjil tentang Rusimah. Tapi sebaik sahaja dia menekan simpan untuk catatan ke-13, laptopnya tertutup sendiri. Bila dibuka semula, semua fail hilang. Cuma tinggal satu mesej pada latar skrin hitam. Berhenti, sebelum kau kehilangannya sekali lagi. Hilang siapa? Anak-anaknya? Dirinya? Atau Rusimah? Tapi Rusimah kini tinggal bersama seseorang, lelaki yang tidak dikenalkan kepada umum. Sejak perpisahan senyap mereka, Rusimah tidak pernah tampil di media. Tiada kenyataan rasmi, tiada penafian, tiada pembelaan. Hanya senyap yang terasa seperti sebuah strategi. Dan kini, semua mata mula tertumpu ke arah satu soalan yang menggantung. Siapakah Rusimah Iskandar yang sebenar? Dan apa yang dia sembunyikan selama ini? Minggu-minggu berlalu, dan keheningan yang pernah menjadi teman
galak, kini berubah menjadi bisikan yang menyesakkan. Dia mula memerhati dengan mata yang lain, bukan lagi sebagai seorang suami yang dikhianati, tapi sebagai seorang lelaki yang mungkin selama ini telah hidup dalam sebuah cerita yang tidak pernah ditulis oleh dirinya sendiri. Ada sesuatu yang aneh dalam hidupnya, sesuatu yang tidak dapat dia namakan. Bukan sekadar rasa sakit atau kehilangan, tapi seperti kehilangan arah dalam narasi hidup sendiri. Dia semakin kerap berjalan tanpa tujuan di sekitar kawasan kejiranan, melintasi rumah-rumah yang sama setiap hari, tetapi rasanya semuanya berubah. Warna dinding, bunga di halaman, bahkan suara burung pun seperti diprogram untuk mengulangi corak tertentu. Terlalu teratur, terlalu bersih. Satu malam, dia kembali ke rumah selepas berjalan kaki lebih sejam. Di hadapan pintu, dia terlihat sesuatu tergantung di tombol, sebuah loket kecil berbentuk hati yang dia pasti telah hilang lebih 15 tahun lalu. Loket itu dulunya milik Rusima, hadiah pertama yang dia beri sebelum mereka bertunang. Di dalamnya ada gambar kecil mereka berdua, dan satu helai rambut yang katanya membawa kenangan hidup. Tapi yang membuat jantung Agalak berdegup kencang bukan sekadar penemuan loket itu, tetapi kertas kecil di dalamnya. Ingatkan kembali malam di Melaka. Dia duduk terdiam di sofa selama hampir sejam, memegang loket itu erat. Malam di Melaka. Malam itu, dia hampir melupakannya. Sebuah acara teater jalanan kecil dalam satu lorong sempit yang kini telah lama diruntuhkan. Malam itu, Rusimah bersikap aneh, tertawa sendirian, menatap langit lama-lama, dan sempat berbisik padanya, "Kalau esok aku bukan aku, jangan cari aku ya." Dia pikir waktu itu Rusimah hanya melawak. Tetapi sekarang, kata-kata itu menggema di benaknya seperti teka-teki yang menuntut jawaban. Malam itu, selepas pertunjukan, mereka bermalam di sebuah rumah tumpangan tua. Rumah yang kini, bila difikirkan semula, tiada dalam mana-mana peta. Tidak wujud dalam senarai penginapan. Bahkan alamat yang dia ingat tidak membawa kemana-mana dalam carian internet. Rumah itu dan malam itu seolah-olah telah dipadam dari dunia ini. Dan tiba-tiba, Galak mula sedar. Hidupnya penuh lompang. Ada tempoh-tempoh waktu yang dia tak dapat ingat sepenuhnya. Seperti minggu selepas kelahiran anak keduanya, wajah doktor, nama hospital, bahkan siapa yang menyambut kelahiran itu, semuanya kabur. Dia buka album lama, dan ganjilnya banyak gambar dari tempoh itu hilang. Beberapa gambar digunting rapi, meninggalkan hanya latar belakang. Dan di belakang, salah satu gambar yang tinggal, tertulis dengan dakwat merah pudar. "Sebahagian tidak pernah berlaku, tapi kenapa kau masih ingat?" Dia mula menggigil. Badannya terasa dingin. Galak meneliti semua kenangan hidupnya, tetapi semakin dikejar, semakin kabur semuanya. Apa yang benar? Apa yang hanya dicipta oleh orang lain? Atau lebih mengerikan, adakah hidupnya sebenarnya satu pementasan? Dia menonton kembali rakaman-rakaman lama dari film dan teater yang pernah dia bintangi. Dalam satu rakaman film tahun 2005, dia terlihat sesuatu yang aneh. Dalam adegan orang ramai berjalan di pasar, ada seseorang berdiri di latar belakang. Wajahnya kabur, tapi rambut dan pakaian itu milik Rusimah. Anehnya, Rusimah tidak pernah ikut penggambaran itu. Malah dia tidak pernah datang ke lokasi. Tapi di situ dia berdiri, senyum, menatap kamera, tepat ke arah tempat A. Galak berdiri di hadapan, dan kemudian mata Galak tertumpu kepada dinding biliknya. Dinding itu sejak dulu tidak pernah digerakkan, tapi ada suara dalam hatinya yang menyuruh, "Buka!" Dia menanggalkan rak buku. Di belakangnya, celahan kecil, seperti pintu tersembunyi. Dia buka perlahan, gelap, debu, tapi di dalamnya satu kotak kayu, dan di dalam kotak itu kaset mini
pita lama, buku nota, dan satu surat yang dialamatkan kepadanya. Tapi ditulis oleh seseorang bernama A. Bukan A galak, hanya A. Surat itu hanya mengandungi satu ayat. Kau sedang memainkan watak yang bukan kau. Dan penonton hampir sedar. Dia meletakkan surat itu semula, tangan menggeletar. Dalam cermin, wajahnya sendiri terasa asing. Adakah ini dia? Atau adakah dia telah menjalani skrip yang diberikan oleh seseorang atau sesuatu? Dan malam itu, buat pertama kalinya, A. Galak tidak tidur di rumah. Dia memandu tanpa arah. Meninggalkan telepon, dompet, jam tangan, dia hanya membawa satu beg kecil berisi pita, loket, dan surat-surat itu. Tiada siapa tahu kemana dia pergi. Tiada siapa melihatnya selepas itu. Beberapa hari kemudian, satu suara misteri muncul di siaran langsung stesen radio lama, tempat dia pernah bekerja. Suara itu serak, dalam, tapi penuh emosi. Ia hanya berkata, "Kalau kau sedang mendengar ini, aku harap kau faham bahwa bukan semua memori adalah milik kita. Kadang-kadang, kita hanya penjaga kepada kisah yang lebih besar dan lebih gelap." Selepas itu, talian radio diputuskan, rakamannya hilang, dan studio melaporkan tiada sesiapa dijadwalkan bersiaran waktu itu. Orang ramai mula berspekulasi. Ada yang kata A. Galak telah pergi mencari kebenaran terakhir. Ada yang percaya dia telah dipadam kerana terlalu dekat dengan sesuatu yang tidak boleh didedahkan. Ada juga yang mengatakan dia masih hidup, tetapi dalam dunia yang lain, di mana skrip hidupnya bukan lagi ditulis oleh tangan yang sama. Dan Rusima, dia muncul sekali lagi dalam sebuah seminar perniagaan di luar negara. Wajahnya sama, tapi matanya kosong. Tidak seperti Rusimah yang dulu. Ketika ditanya tentang A. Galak, dia hanya senyum dan menjawab, "Siapa?" Dan begitulah cerita ini berhenti di satu titik yang tidak pernah benar-benar selesai. A. Galak, seniman yang menghidupkan jutaan tawa, mungkin sedang berdiri di balik tirai satu pentas yang tidak dapat kita lihat. Atau mungkin dia telah melangkah keluar dari cerita yang bukan miliknya sejak awal. Yang pasti, sesuatu telah berlaku. Tapi apa sebenarnya? Itu mungkin hanya dia yang tahu. Seto di monumen, kita semua hanya sedang memainkan watak. Yang kita sendiri tidak sedar sedang diperhatikan